Assalamualaikum guys Ok hari ni aku nak share sikit Macam mana aku tukar motor fan radiator Untuk kereta jenis Proton Izora Dan sebelum tu aku perlukan bantuan Klik butang subscribe dan like video ni Ok jom kita start Ok ini peralatan yang aku perlukan Untuk tukar motor fan radiator untuk Proton Izora Kita perlukan True driver jenis Philip Playa muncung tirus Spana saiz 10 Ratchet Soket saiz soket saiz 10 dan soket extension. Okey dan pastikan motor yang kita beli tu motor yang bersesuaian dengan kenderaan yang kita nak tukar. Okey kita perlukan juga multimeter ni untuk kita betul-betul pastikan yang motor kita yang bermasalah. Okey mula-mula kita setkan julat ke 20 voltage DC sebab bateri kenderaan selalunya 12 hingga 16 voltage. Okey, kemudian kita cabut soket yang disambungkan ke motor fan radiator. Dia ada dua terminal, positif dan negatif dan selalunya kabel yang berwarna hitam adalah negatif dan yang berkala adalah positif. Okey, kita sambungkan prop positif pada kabel yang berkala dan prop negatif iaitu hitam pada kabel yang berwarna hitam. Kemudian kita start enjin dan biar enjin running dalam 5 hingga 10 minit dalam tempoh 5 hingga 10 minit mengikut suhu kenderaan dan untuk kereta ni dia mengambil masa lebih kurang 8 minit untuk motor fan ni berpusing dan jika lebih dari 10 minit dan suhu kenderaan kalau kita tengok dekat bacaan termometer lebih dari setengah iaitu lebih dari 4 bar itu bermaksud bukan masalah daripada motor fan tapi bermasalah dari sebelum motor fan iaitu relay ataupun wiring sensor dan sebagainya ok multimeter pun dah naik bacaan ini menunjukkan yang motor bermasalah sebab supply sampai pada soket dan bila kita sambungkan pada motor tadi motor memang tak berpusing Okey, first step untuk kita cabut motor fan radiator ni, kita perlu tanggalkan frame kipas untuk fan radiator ni. So frame dia panjang eh sebab dia memegang dua motor, motor fan radiator dan juga motor untuk condenser aircon. Okey, first kita kena cabut satu screw, dua screw, tiga screw dan empat screw di bahagian atas bracket radiator ni dan kemudian kita kena tanggalkan dua screw Uh, untuk kita cabutkan intake hose ni eh. Dan next step kita kena cabut Semua hose yang bersambung pada bahagian atas radiator ni Termasuk uh, spare tank air untuk radiator Di sebelah kanan Lepas tu kita kena cabut soket fan di sebelah kiri Dan juga soket fan di sebelah kanan Dan last kali kita kena cabut terminal bateri Kedua-dua belah Dan uh, bateri dan juga bracket di bawah bateri untuk kita senang angkat uh, frame motor tadi. Okey, menggunakan ratchet dan soket saiz 10. Okey dengan menggunakan player moncong tirus kita longgar dan keluarkan hose dan juga spare tank air radiator eh. longgar dan keluarkan kelima-lima skru yang memegang tapak bateri tu eh. Ok, lepas tu kita kena cabut soket fan di sebelah kiri dan juga soket fan di sebelah kanan ni eh. Picit dan cabut dia. Okay, untuk mudahkan lagi kita kena cabut hose air masuk ke tebu ni eh. Okey dan seterusnya kita boleh angkat perlahan-lahan. Tengok kita boleh tolak-tolak sikit, adjust-adjust sikit supaya dapat ruang yang kita boleh tarik terus keseluruhan frame kipas tadi eh. Okey dengan menggunakan soket saiz 8 kita longgar dan keluarkan kipas ok dekat sini kita ada 3 skru saiz 8 kita kena longgarkan dan keluarkan skru tadi pegang dan pusing belakang kita kena cabut uh, klip yang memegang kabel pada bahagian bodi ok dekat bodi dia dah tulis nombor 4 dan kita make sure nombor part tu sama dengan motor yang baru tu eh. Okey untuk pemasangan motor yang baru ni, pastikan uh, laluan kabel tu selari dengan klip pada bahagian body tu eh. Okey, first kita menggunakan uh, screwdriver untuk kita masukkan dulu screw pada bahagian body motor tadi. Dan kemudian kita menggunakan ratchet dan soket saiz 8 untuk kita ketatkan ketiga-tiga skru tadi. Ok, masukkan kabel dan soket pada slot clip untuk kemasan. Ok, kita pusing dan kita boleh masukkan kipas dan nut saiz 8 dan kita ketatkan menggunakan soket dan ratchet. Ok, turun dan masukkan perlahan-lahan Adjust kiri dan kanan supaya slot di bahagian tengah-tengah bawah masuk pada lubang yang betul. Dan bila dah masuk, lubang skru pada bahagian atas dia akan sama. Eh. Ok, masukkan balik skru dan washer ke empat-empat empat skru. Dan kita ketatkan menggunakan ratchet dan soket size 10. Eh. Ok kita boleh masukkan soket fan kiri dan kanan Dan seterusnya kita boleh masukkan balik spare tank pada slotnya Dan kita boleh masukkan balik hose yang kita keluarkan tadi Sambungkan balik ke semua hose pada bahagian atas radiator Dan ketatkan klip dan masukkan balik tapak bateri dan kita boleh ketatkan kelima-lima skru tadi ok kita masukkan hose intake dan ketatkan dua skru di bahagian depan skru size 10 ok bila semua siap dipasang kita boleh uh, run through sekali lagi periksa setiap soket setiap hose, setiap skru diikat dengan ketat dan dipasang dengan sempurna dan kita tengok pada terminal bateri semua diikat dengan ketat ok so selepas ni ada satu lagi step iaitu kita kena tambah sikit air sebab bila kita dah cabut hose pada radiator tadi air sedikit keluar so kita, kita kena top up sampai radiator penuh dan isi juga pada spare tank pada level yang optimum lah ok top up air pada spare tank dan tutup cap so kita dah boleh start engine dan just kita tunggu engine betul-betul panas antara 5 minit hingga ke 10 minit Okey, akhirnya setelah 8 minit motor pun dah berpusing dan ini menunjukkan uh, pemasangan kipas uh, keadaan baik Alhamdulillah Okey. Itu saja yang saya nak share untuk kali ini dan kalau video ni dapat membantu, sila subscribe channel ni dan like video ni. Okey, kita jumpa lagi dalam video yang akan datang. Bye bye.